Baik, kita mulakan surah Az-Zumar mulai daripada ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Telah menciptakan ia akan kamu. Min nafsin, daripada diri. Wahidatin, yang satu. Thumma, kemudian. Ja'ala, telah menjadikan ia. Minha, daripadanya. Zaujaha, akan pasangannya. Wa anzala, dan telah menurunkan ia. Lakum, bagi kamu. Minal an'am, daripada binatang ternakan. Sama niata, 8. Azwajin, pasangan. Bracket, macam. Bracket, macam. Yahlukukum, ia ciptakan akan kamu. Ia ciptakan akan kamu fi butuni, dalam perut-perut. Ummahatikum, ibu-ibu kamu. Khalqan, ciptaan. Mim ba'di, daripada sesudah. Khalqin, ciptaan. Fi zulumati, dalam kegelapan. Salat, yang 3. Zalikum, yang demikian itu. Allahu, Allah. Rabbukum, Tuhan kamu. Lahu, kepunyaannya. Al-mulku, kerajaan. La ilaha, tidak ada Tuhan. Illa huwa, melainkan dia. Fa'anna, maka bagaimanakah. Tusrofun, kamu dipalingkan. Baik, saya masuk semula ya. Ayat yang ke-6. Khalaqakum, telah menciptakan ia akan kamu. Min nafsin wahidah, daripada diri yang satu, yaitu Adam. Summa ja'ala minha zawjaha, kemudian telah menjadikan ia daripada diri yang satu, itu Adam tadi, zawjaha, akan pasangannya. Wa anzala lakum minal an'am, dan
telah menurunkan ia bagi kamu daripada binatang ternakan. Sama niat azwaj, 8 pasangan ataupun 8 macam. Diterangkan dalam suratul An'am, ada 2 pasang jantan dan 2 pasangan jantan dan 2 pasangan betina. Jadi 4 campur 4 jadi 8. Jadi yang dikatakan macam ni adalah bentuk yang hampir-hampir sama. Bentuk yang hampir-hampir sama. Itu dikatakan 8 pasangan atau 8 macam. Macam buah-buahan pun, kalau kita tengok, contohnya nangka dengan nangka dengan cempedak, kan hampir-hampir sama. Kemudian mangga, berbagai-bagai mangga yang dikatakan bacang, mempelam. Jadi berbagai-bagai yang dikatakan tu kita nampak ada yang bersamaan atau berjenis, 8 jenis. Macam tu, kena tengoklah, kena perhatikan. Kemudian yahluku fi butuni ummahatikum, ia ciptakan akan kamu dalam perut-perut ibu kamu. Dalam perut ibu-ibu kamu, khalqan min ba'di khalqin, ia ciptaan daripada sesudah ciptaan. Maknanya berperengkat daripada setitik air, kemudian jadi segumpal darah, kemudian jadi seketul daging, dan bersusun tulang-tulang sehinggalah menjadi manusia. Itu maknanya ciptaan daripada sesudah ciptaan. Maksudnya perubahan ciptaan itu berperengkat-perengkat. Fi zulumatis salas, dalam kegelapan yang 3. Kegelapan yang 3 sebelum dilahirkan dianggap juga sebagai gelap. Maknanya sebelum dilahirkan kita tak tahu, nama kita pun tak disebut-sebut, tak disebut-sebut. Itu dianggap sebagai kegelapan. Kemudian roh tadi berada di dalam perut ibu, maka itu dikatakan sebagai kegelapan. Dan juga terkandung dalam rahim, kegelapan rahim, kegelapan perut. Jadi itu dikatakan sebagai kegelapan yang 3. Zalikumullahu rabbukum, yang demikian itu ialah Allah Tuhan kamu. Lahul mulk, kepunyaannya kerajaan. La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Fa anna tusrafun, maka bagaimanakah kamu dipalingkan? Macam mana kamu boleh dipalingkan dari mengibadati selain Allah? Sedangkan susunan ciptaan kamu yang begitu seni, begitu halus, sehingga kamu menjadi manusia yang kuat gagah daripada asal yang lemah, jadi manusia yang kuat gagah. Tiba-tiba kamu boleh berpaling mengibadati selain Allah. Macam mana kamu boleh berpaling demikian? Itu persoalan. Baik, sambung lagi. In takfuru, jika kamu kufur, fa inna, maka sesungguhnya Allah ghaniyun, amat kaya, ankum, dari kamu,
Wala yarda, dan tidak ia redha, liibadihi, kepada hamba-hambanya, al-kufra, akan kekufuran. Wa in tashkuru, wa in, dan jika, tashkuru, kamu bersyukur, yardohu, ia redha akan, yardohu, ia redha akannya, lakum, kepada kamu. Wala taziru, wala, dan tidak, taziru, ia memikul beban, waziratun, oleh pemikul beban, wizra, akan bebanan, ukhra, orang lain. Suma, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, marji'ukum, tempat kembali kamu. Fayunabbiukum, maka ia habarkan akan kamu, bima, dengan apa yang, kuntum, adalah kamu, ta'malun, kamu kerjakan. Innahu, sesungguhnya dia, alimun, amat mengetahui, bizati, dengan yang empunya, as-sudur, dada-dada. Baik, saya semula ya. In takfuru, jika kamu kufur, fa innallaha ghaniyun ankum, maka sesungguhnya Allah amat kaya dari kamu. Manusia adalah hamba kepada Allah, tapi malangnya, bila dia dah kuat, dah gagah, dah berkecukupan, dia jadi pembantah yang keras terhadap Allah dan Rasulnya. Itu Allah katakan, jika kamu kufur, atau satu dunia manusia kufur terhadap Allah, apa yang kurang bagi Allah? Apa yang rugi bagi Allah? Tak rugi pun. Allah tetap ghani, amat kaya, ankum, dari kamu. Yang rugi ialah kamu. Sebab Allah janjikan kekufuran itu dengan kekal duduk dalam azab neraka. Allah tak rugi. Yang rugi ialah kamu, iaitu manusia. Wala yarda li ibadihil kufra, dan tidak ia redha kepada hamba-hambanya akan kekufuran. Mana Allah tidak meredai kekufuran. Ya, hamba-hamba yang kufur, ya, Allah tidak meredai. Sebaliknya, wa in tashkuru, dan jika kamu bersyukur, yardahu lakum, ia redha akannya kepada kamu. Mana Allah meredai. Redha ni, bahasa redha ialah suka, syukur. Ya, apa redha? Ya, maknanya, ya, dia, ya, rela hati, ya, atau suka.
Mana Allah suka kepada orang yang bersyukur. Syukur ni lawannya kufur. Kufur orang tak tahu berterima kasih. Itu kufur. Syukur ni orang yang tahu berterima kasih. Sebab itu, dia beriman dengan Allah. Maka Allah redha, meredainya. Wala taziru waziratun, dan tidak ia memikul beban oleh pemikul beban. Wizra ukhra, akan bebanan orang lain. Boleh letak nota tepi, ya. Yang dikatakan beban situ ialah beban dosa. Ya. Letak nota tepi. Jadi Allah bagi tahu, ya, dan tidak ia memikul beban, iaitu beban dosa, oleh pemikul beban akan bebanan orang lain. Ya, maksudnya kita tidak akan menanggung dosa orang lain. Maka orang lain itu akan menanggung dosa sendiri. Ya, kita juga akan menanggung dosa kita sendiri. Ya. Sebab itu, kalau orang mengatakan tak apa, buat je lah, saya akan tanggung dosa kamu, itu pembohong di dunia. Besok di akhirat, orang-orang macam ni semuanya berlepas diri. Dia masuk neraka, ya, yang mengikut juga masuk neraka. Yang pengikut ini akan, ya, bertanya kepada yang diikut atau pemimpin yang diikut. Ya, tolonglah kami, lepaskan kami. Dulu kami di dunia adalah pengikut kamu. Ya, lepaskanlah kami daripada neraka ini. Dia kata, ya, tak ada siapa yang boleh lepas daripada hukuman Allah. Jadi artinya, ya, mereka sendiri pun tak boleh nak melepaskan diri mereka. Macam mana mereka nak tolong orang lain? Ya. Sebab itulah, ya, iblis mengatakan, ya, besok di akhirat, ya, ana bari'um minkum, aku berlepas diri daripada kamu. Ya. Aku sesatkan kamu, kamu ikut kesesatanku. Jadi, ya, jangan kita tertipu oleh pemimpin-pemimpin yang menyesatkan seperti Firaun contohnya. Ya. Besok, ya, pemimpin-pemimpin ini tak akan dapat menolong, membantu kita daripada azab Allah. So itu, ya, Allah katakan wala taziru waziratun wizra ukhra. Masing-masing terpikullah dengan dosanya masing-masing. Summa ila rabbikum marji'ukum, kemudian kepada Tuhan kamu, marji'ukum, tempat kembali kamu, ya. Akhirnya akan balik kepada Allah juga. Allah itulah tempat kembali kamu. Ya, daripada Allah ciptakan kita, ya, dan kepadanya juga kita akan kembali kepadanya. Ya. Diterangkan lagi, fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, maka ia habarkan, ya, akan kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Yang dimaksudkan ialah, ya, di akhirat besok, ia akan diberitakanlah, dinyatakanlah segala amal kamu. Innahu alimun bizatis sudur, sesungguhnya dia, iaitu Allah, amat mengetahui dengan yang mempunyai dada-dada. Ya, di dunia bolehlah nak menyuruhkan kebohongan, nak menyuruhkan pendustaan. Ya, di akhirat Allah akan bongkar semuanya. Ya. Itu dikatakan satu surah dalam Quran, surah Taghabun. Ya, juzuk atas lagi kita belum sampai. Surah Taghabun. Ya, tahu tak apa dia? Surah itu menerangkan, ya, terdedah, terbuka segala rahsia yang selama ini di dunia, ya, manusia sorokkan dalam dada-dada mereka. Jadi akhirat akan terbongkar semuanya. Itulah dikatakan surah Taghabun. Ya. Baik, sama lagi ayat yang ke-8. Wa iza, dan apabila masa telah
menyentuh ia. Al-insana akan manusia. Telah menyentuh ia akan manusia durun oleh bahaya. Da'a telah menyeru ia. Rabbahu akan Tuhannya. Muniban berkeadaan kembali. Berkeadaan kembali. Ilaihi kepadanya. Summa kemudian. Iza apabila. Hawwalahu telah mengurniakan ia akannya. Telah mengurniakan ia akannya. Nikmatan akan nikmat. Minhu daripadanya. Nasyah telah lupa ia. Makana akan apa yang adalah ia. Yada'u ia menyeru. Ilaihi kepadanya. Min qablu daripada dahulu. Wa ja'ala dan telah menjadikan ia. Lillahi bagi Allah. Andadan akan bandingan-bandingan. Dalam braket sekutu. Liyudillah supaya ia menyesatkan. Supaya ia menyesatkan an dari sabilihi jalannya. Kul katakanlah oleh engkau. Tamatta bersenang-senanglah oleh engkau. Bikufrika dengan kekufuran engkau. Dengan kekufuran engkau. Qalilan sedikit. Innaka sesungguhnya engkau. Min daripada. Ashabi penghuni-penghuni. Anar neraka. Semak semula. Wa iza masal insanu durrun. Allah nak menerangkan sifat manusia. Sifat manusia ini. Terutama manusia yang kafir. Apabila telah menyentuh ia akan manusia oleh durun, oleh bahaya. Da'a rabbahu. Telah menyeru ia akan Tuhannya muniban ilaihi. Keadaan kembali kepadanya.
bila tertimpa kepada mereka. Contohnya ialah kesakitan ataupun kemiskinan atau kelaparan. Pada masa itu mereka menyeru Allah, benar-benar kembali kepada Allah. Dia lupa kepada berhala-berhalanya. Macam diterangkan dalam Quran, bila mereka dalam bahtera di lautan. Bila bahtera itu hampir-hampir tenggelam, dipukul oleh badai yang bertubi-tubi arah kanan dan kiri, sehingga terombang-ambing bahtera tadi dan hampir tenggelam. Penghuni-penghuninya pada masa itu ikhlas menyeru Allah. Dia lupa kepada berhala-berhala yang disembah. Dia lupa kepada Isa yang selama ini mereka sembah atau yang lain-lain. Pada masa itu dia menyeru, oh my God, dia akan menyeru Allah. Dia seru Allah untuk mohon diselamatkan. Macam itulah kedudukannya, muniban ilahi, keadaan kembali kepadanya. Suma iza hawalahu, kemudian apabila telah ia kurniakan akannya nikmatan, akan nikmat minhu daripadanya. Bila Allah yang sakit tadi, Allah beri kesehatan semula. Yang fakir, Allah berikan kekayaan. Yang terombang-ambing nak mati di tengah lautan, Allah dah selamatkan ke daratan. Itu namanya nikmatan. Bila Allah berikan kenikmatan kepadanya, nasya makana yad'u ilahi, telah lupa ia akan apa yang adalah ia seru kepadanya min qablu, daripada dahulu atau sebelumnya. Dia lupa macam mana ketika dia saat bahaya tadi, sakit, fakir ataupun selamat daripada badai di lautan. Dia lupa apa yang dia serukan, yang dia minta supaya Allah selamatkan tadi. Dia lupa. Sedangkan dia minta pada masa itu tak minta kepada berhala. Dia minta terus kepada Allah. Dia lupa segala Tuhan-Tuhan lain. Bila dapat nikmat, dia sudah lupa. Wa ja'ala lillahi andadan, dan telah menjadikan ia bagi Allah bandingan atau sekutu-sekutu. Contohnya yang dah lepas daripada badai di lautan sampai ke daratan, maka dia pun mandi tolak bala lah tu, minta bersyukur, sujud depan-depan berhala mereka. Itu dikatakan di sini. Dia lupa yang waktu dia susah tadi dia seru Allah, dia lupa. Bila dah senang, dah selesa, dia pergi sembah Tuhan berhala-berhala. Liyudilla an sabili, supaya ia sesatkan dari jalannya. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, tamatta bi kufrika, bersenang-senanglah oleh engkau dengan kekufuran engkau, qalilan, sedikit. Ini peringatan kepada mereka yang tak sedar diri. Bila Allah beri kenikmatan, dia kufur kepada Allah, ingat, bersenang-senanglah kamu dengan kekufuran kamu yang sedikit ini. Innaka min ashabin nar, sesungguhnya engkau daripada penghuni-penghuni neraka. Ingat kematianmu, neraka menanti. Jadi macam itulah. Kalau kita balikkan kepada sebab Quran ni, jangan kita fikir Quran ini sekadar kepada ini orang kafir, bukan kita tak kena. Jangan kita fikir macam tu. Quran ni dia punya tafsirannya zaman dia turun, sekarang atau akan datang. Quran ini tafsirannya hidup, baik zaman turunnya atau sekarang ini atau akan datang. Tafsirannya begitu.
Sebab itu Quran dia hidup, dia ada roh. Ya, jangan kita fikir ni kapi-kapi dulu, bukan sekarang. Ya. Contoh, ya, kita dah jadi penguasa. Kita dah jadi orang besar, dah jadi pemimpin, jadi ketua masyarakat, ketua negara. Ya, Allah telah berikan kesenangan kepada kita. Dulu susah, kemudian Allah beri kesenangan kepada kita. Ya, segala-galanya percuma. Ya, allowance sana, allowance sini percuma. Tu nikmat namanya. Ya, tapi ya Allah dah bagi nikmat, dia kufuri nikmat tadi. Ya, dia khianati rakyat. Contoh, ya, dia khianati rakyat. Ya, ini yang dikatakan di sini, bersenang-senanglah. Ya, dengan kekufuran kamu yang sedikit itu. Sedikit iman dunia, ya, sedikit. Tapi tempat kamu ingat, ya, makan, ya, harta haram, bukan harta sendiri, siap tempatnya. Di mana? An-nar, neraka. Ya. Kalau kita buat misalan lain, ya, contoh, ayam ternak dibagi makan, dibagi minum, seronok tak dia? Seronok kan? Ya. Dibagi makan, bagi minum, kadang duduk kat aircon lagi sekarang ni banyak. Penternak-penternak, ya. Penternak-penternak, seronok ayam tu. Duduk dalam aircon, ya. Dibagi makan, bagi tujuannya untuk cepat besar, cepat gemuk. Tapi tahu tak dia apa yang akan tertimpa kepada dia? Ya, dia tak tahu kan? Ya, padahal dia suruh cepat besar, cepat gemuk, tujuannya nak disembelih. Nak disembelih. Dia tak tahu, ayam tu tak tahu. Ya. Dia seronok makan minum, tidur, bangun, makan, minum macam tu. Ya. Rupanya nak disembelih, tak tahu dia. Ya. Macam inilah contoh kita katakan, ya, orang-orang yang mengkufuri nikmat Allah ini, ya, dia tak tahu bahawa kekayaan kesenangan itu untuk membakar diri dia sendiri. Ya, seandainya itu bukan jalan, ya, halal. Ya. Itu kita kena faham. Sebab itu kadang, ya, Quran ini, ya, memang mengkagumkan. Ya, tafsiran dia bukan tafsiran zaman turun. Silap kalau orang letakkan makna zaman turun saja. Contohlah, saya bagi contoh lain. Ya, Fir'aun. Fir'aun dah mati. Kita baca Fir'aun dah mati. Ya, sebenarnya, ya, Fir'aun ini, ya, jasad Fir'aun memang dah mati. Tetapi tafsirannya perangai Fir'aun masih hidup. Perangai Fir'aun ni sekarang ada, sampailah hari kiamat pun ada perangai Fir'aun ini. Begitu juga dengan yang dikatakan Qarun, ya, yang, ya, diberi kemewahan kenikmatan, tapi dia kufur kepada Rasulnya. Ya, Qarun dah mati, dah dibenamkan dalam tanah oleh Allah Ta'ala. Tapi perangai Qarun tak puas-puas. Tak puas-puas dengan pemberian yang ada. Ya, nak lagi. Ya. Itulah yang dikatakan tafsir Al-Quran. Ya. Ayolah. Tak reti nak lepaskan kan? Iyalah, ya. Boleh kita fahamkan macam tu. Lepas tu bagilah peluang orang lain pula kan. Yang muda-muda ramai lagi menanti. Ya. Tapi tak nak bagi. Ya. Kadang ada yang nak pegang sampai mati pun ada. Ya. Biarkanlah dia. Itulah. Dia nak berjuang sampai akhir hayat. Ya.
nak berjuang. Ya. Dia lah letakkan nama pejuang. Ya. Okey, ayat yang ke-9 pula. Ya. Amman atau nanti kejap ya. Kadang man ni makna siapakah ya. Kadang makna orang yang, tapi kita kena tengok ayat dia. Atau ya, siapakah? Huwa dia qanitun yang taat ana al-lail waktu malam sajidan bersujud wa qaiman dan berdiri yahzaru ia takut al-akhirah akan akhirat wa yarju dan ia mengharap rahmata akan rahmat Rabbihi Tuhannya. Kul katakanlah oleh engkau, hal yastawi, adakah ia sama allazina akan orang-orang yang ya'lamuna mereka mengetahui wallazina dan orang-orang yang la ya'lamuna tidak mereka mengetahui. Innama sesungguhnya Innama sesungguhnya tidak lain yatazakaru ia ambil ingatan ulu oleh orang-orang yang mempunyai al-albab daya pemikiran. Buat pembetulan yang awal ayat ya, aman tadi. Aman tu buat pembetulan. Atau apakah orang yang aman tadi ya, yang awal ayat. Atau apakah orang yang atau apakah orang yang dah buat pembetulan dah. Okey. Aman wa qanitun ya, atau apakah orang yang wa dia qanitun yang taat. Baik, nak beritahu perkataan qanitun ni. Qanitun ni bahasa Arab daripada perkataan kunut. Kunut tu yang kita sebut doa kunut. Kunut tu mana taat. Nah, ya yang tak tahu pula, ya. Apa makna kunut? Kunut tu mana taat. Ya. Jadi doa kunut tu doa ya ketaatan. Macam itulah doa ketaatan. Kalau dikatakan orang yang
Taat qanitun. Ini orang yang taat namanya, ya. Atau apakah orang yang dia qanitun yang taat ana al-lail, ya, di waktu malam, sajidan, ya, bersujud, wa qaiman, dan berdiri. Sujud berdiri ini maknanya solatnya, solat malam lah. Yahzarul akhirah, ia takut akan akhirat. Takut akhirat ni mana? Takut kepada azab akhirat. Wa yarju rahmata rabbi, dan ia mengharap akan rahmat Tuhannya, yaitu syurga. Ya, rahmat Tuhannya ni makna syurga. Jadi dia beribadat, solat waktu malam, dan takutkan akan azab Allah, dan mengharapkan syurga Allah, ya. Di sini kira kalau kita memahami dalam segi bahasa, ialah ayat perbandingan. Ayat perbandingan, tapi dia punya perbandingan di sini sampai rahmata rabbi, perbandingannya ialah orang kafir. Maknanya sama ke orang yang beriman, yang beribadat waktu malam dan takut azab akhirat dan mengharapkan surga Allah, sama ke dengan orang yang kufur, yang tidak solat, tidak mengibadati Allah, tidak takut azab, ya, dan tak mengharapkan surga Allah? Adakah sama? Itu dia punya perbandingan, ya. Baru diterangkan di sini, kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Adakah ia sama orang-orang yang mereka mengetahui dan orang-orang yang tidak mereka mengetahui? Sama tak orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu? Atau bahasanya, samakah orang yang berilmu dengan orang yang jahil? Sudah tentu jawabnya tidak sama. Innama yatazakkaru ulul albab, sesungguhnya tidak lain ia ambil ingatan oleh orang-orang yang mempunyai daya pemikiran, ya. Jadi hanya orang yang ada daya pemikiran dapat membezakan, ya, antara, ya, kebenaran dan kebatilan, ya. Sebab itu, ya, dalam musim-musim ni adalah musim nak pilihan raya, ya. Jadi bila musim pilihan raya ni, banyaklah, ya, WhatsApp, video-video yang kadang hanya buatan dan lakonan, ya, sebagai satu peperangan, ya, meracuni fikiran rakyat, ya. Sebab itu orang yang ada ilmu sudah tentu dapat membezakan, ya, hal ini, mana yang benar, mana yang salah, ya. Jadi kadang kebatilan itu saja, kebenaran yang ada itu saja ditutup dengan kebatilan supaya orang tak nampak benda yang salah itu, ya. Ditutuplah, ya, dengan permainan-permainan. Sebab itu berhati-hatilah dalam hal ini supaya kita, ya, termasuk dalam golongan, ya, orang yang berilmu. Sebab itu ataupun sebagai golongan ulul albab, ya, ulul albab. Ulul albab ni orang yang punya daya pemikiran. Jadi ia dapatlah membezakan, ya, mana yang betul, ya. Jadi dalam soalan ini, samakah, ya, sama tak orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu? Ya, ini tidak sama, ya. Baik, sampai situ dulu untuk malam ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran itu, dan insyaAllah akan datang kita sambung lagi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin.